Baik. Um, Assalamualaikum warahmatullahi, warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Uh, saya ada saya dua kenyataan yang paling yang besar sudah tentu ialah yang berkaitan dengan Rasul Nabi. Kan? Saya ada um, uh, <dispersi> apa, apa ni? Backup ini daripada yang berhormat Mas Mana Besar Imran Ali Parlimen Lumut eh? Uh, cuma Suma ada dua ada kenyataan dua yang, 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 yang Dua isu yang, yang paling besar, besar Iaitu saya akan mulakan dengan Felda dulu uh, um, Kemudian mengenai MRT ya. Felda ini dia Agak berangka So saya akan go through Very slowly Kenyataan media akan diedarkan selepas ini ya. Pada 23 Disember 2016, Felda eh? melalui satu kenyataan ringkas yang disiarkan oleh New Straits Times mengesahkan pembelian pegangan 37% di dalam sebuah syarikat peladangan Indonesia yang bernama PT Eagle High Plantations dan ini sering dirujuk dengan kependekan EHP Eagle High Plantations pada harga 505.4 juta dolar ataupun 2.263 bilion ringgit pada kadar tukaran semasa pada hari ini iaitu lebih kurang 1 dolar uh, bersamaan 4 ringgit 4767 kenyataan media felda itu juga mengesahkan perkara-perkara berikut Pertama, pembelian ini akan, akan menggunakan sebuah, sebuah syarikat khas, khas ataupun Special Purpose Vehicle SPV milik, milik penuh Felda yang, yang diberi nama FICP FIC Properties Sendirian Berhad. FICP. FICP. Saya sertakan serta carian. Dari tadi akan dapat the company search. The, this, this is the company, the company search. search. Um... Carian daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia ini menunjukkan bahawa FICP mempunyai modal berbayar 1 juta ringgit. If you look at the issued share capital, 1 juta ringgit dan ia dimiliki sepenuhnya oleh Felda. It's a fully owned company by Felda, ditubuhkan, ditubuhkan saya rasa dalam tahun 2013 begitu eh. Syarikat, syarikat ini juga, juga tidak pernah mempunyai sebarang urus niaga, niaga sejak ditubuhkan dan bergantung sepenuhnya kepada Felda. Kepada Felda. Maksudnya, sejak it is as good, good. seolah-olah Felda yang membelinya. Jadi, kalau adalah mana-mana, saya berturut-turut amno yang nak jawab, wah ini bukan Felda, ini, ini syarikat lain. Saya jawab tu sekarang, ini syarikat kosong yang sebenarnya um, bergantung sepenuhnya kepada Felda dia hanya ada modal berbayar 1 juta sedangkan urus niaga ini adalah 2.263 bilion ringgit. Yang lebih penting, kenyataan Felda itu juga mengesahkan bahawa Felda melalui FICP tadi telah pun menandatangani satu perjanjian jual beli saham ataupun sales and purchase agreement SPA dan kini menunggu kelulusan dari pihak berkuasa di kedua-dua negara. Tidak dinyatakan pihak berkuasa mana, hanya disebut the relevant authorities from Malaysia dan juga Indonesia. Pembelian pegangan 37% di dalam Eagle High Plantations bukanlah satu perkara baru dan hampir-hampir dimuktamadkan dalam tahun 2015 melalui Felda Global Ventures FGV bagi penonton di luar yang mungkin kurang biasa dengan banyak syarikat ini FGV ialah anak syarikat FELDA yang mana FELDA merupakan pemegang saham terbesar sampai ingat sekitar 20% lah. FGV juga adalah syarikat yang dikawal oleh dana-dana rakyat kerana saham-saham terbesarnya dimiliki oleh FELDA, Tabung Haji, kuap um, kumpulan wang amanah pension, saya rasa PNB Kerajaan Negeri Pahang dan lain-lain hanya kumpulan wang simpanan pekerja sahaja yang telah melupuskan sepenuhnya saham di dalam FGV sebelum ini pembelian 37% saham di dalam PT Eagle High Plantations ini diwar-warkan akan dibuat melalui FGV dalam tahun 2000. Uh, 15 dan pada harga yang lebih besar sebenarnya tetapi atas sebab-sebab yang kita tak ketahui bercampur pula dengan kedudukan kewangan FGV yang kian merosot dan juga tekanan politik pentadbiran Datuk Seri Najib Tun Razak tidak meneruskan hasrat pembelian 37 saham 37% pegangan uh, melalui FGV itu ya. Cuma Empat hari lepas, saya dalam perjalanan ke Kota Baru, baru saya dapat maklumat kerana ia dilaporkan di dalam Bloomberg di media antarabangsa kemudian dipetik oleh New Straits Times. Saya tak, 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 tak lihat pun um, Felda mengeluarkan kenyataan rasmi malah di laman web ini pun tak ada. Hanya disiarkan oleh New Straits Times. Ha? Rakyat kemudian dikejutkan dengan pengesahan bahawa pembelian itu diteruskan juga melalui sebuah anak syarikat milik penuh Felda seperti kenyataan media Felda yang disiarkan oleh NST yang saya rujuk di atas. Pembelian 37% pegangan saham di dalam Eagle High Plantations pada harga 2.263 bilion ringgit ini adalah tiga kali ganda lebih mahal daripada harga saham purata Eagle High Plantations bagi tempoh setahun yang lepas. Eh. Um, semua orang tahu kalau kita nak beli saham, kita tengok pada harga saham. Kita nak beli sesuatu, kita tengok pada harga terkini sesuatu itu. Kalau beli saham, tengok pada harga terkini saham. Kalau beli rumah, tengok kepada harga terkini rumah. Lah. Merujuk kepada harga purata Eagle High Plantations bagi tempoh setahun. Eh. Harga yang ditawarkan oleh Felda pada 2.263 bilion ini adalah 3 kali ganda lebih mahal daripada harga sebenar. Maksudnya kalau esok saya nak pergi beli saham, saya akan dapat harga 1/3 sahaja daripada yang Felda tawarkan. Kalaupun Felda kata sebenarnya dia saham dia dah jadi makin lebih baik dan harganya tengah naik, kalau tengok kepada harga terkini satu saham Eagle High Plantations di pasaran saham Jakarta, harga yang ditawarkan Felda itu masih lagi dua kali ganda lebih mahal daripada harga yang diperdagangkan kini selepas pengumuman itu dibuat. Sebab kalau kita kira apabila pengumuman bahawa Felda akan menyuntik sedemikian banyak wang ke dalam Eagle High Plantations, sudah tentu harga dia mula naik. That's suspected, kan? Tetapi kalau kita kira pada harga yang tengah naik itu pun, harga yang ditawarkan oleh Felda masih lagi dua kali ganda lebih tinggi. Ah ha, yang ini yang paling teguk, kan? Eh? Ini bermakna bukan sahaja Datuk Seri Najib membelanjakan wang Felda pada ketika kedudukan kewangan felda semakin kronik dan nazak itu perkataan yang saya akan gunakan kalau berani saman saya kedudukan kewangan felda adalah nazak yang seperti yang saya akan tunjukkan selepas ini ya yang lebih teruk ialah dalam keadaan kedudukan kewangan felda nazak kronik dia boleh ambil uang itu untuk beli saham-saham Eagle High Plantations ini dan dia beli pada harga tiga kali ganda lebih mahal kalau ada orang kata saya menipu, saya tunjukkan saya akan tunjukkan di website dan sedang dari media akan dapat ini ialah carta harga saham Eagle High Plantations pada tempoh lima tahun. This is a five year average dan ia ditunjukkan dalam harga rupiah. Sedangkan lagi boleh tengok itu bukan graf naik, itu graf turun. Dan bagi tempoh dari tahun 2015 ke 2016, dia mendata, dia jatuh pada awal 2015 dan dia mendata pada sekitar RM200 satu saham. Purata harga saham EHP sejak tahun lepas, eh, saya kira tahun lepas, kenapa 52 minggu dan tahun lepas purata itu penting, ialah kerana itu harga yang dirujuk semasa FGV mula-mula mencadangkan dan berbincang untuk membeli saham-saham ini. Ya. Sepanjang 52 minggu lepas, purata saham EHP ialah di antara RM132 paling rendah dan paling tinggi RM314 satu saham saja. Maknanya dia lebih kurang 7 sen USD So, you kira lah lebih kurang berpansin buat kita, ya. Pada per oh, sorry. Saya dah tunjuk kat situ. Pada perkiraan purata ringkas, purata harga satu saham EHP berdasarkan harga sepanjang 52 minggu lepas adalah sekitar RM200 sahaja. Di average untuk 52 minggu itu adalah RM200. Kalau ambil tukaran average juga, dia lebih kurang 7 sen satu saham wang Malaysia. Uh, jumlah saham yang diterbitkan oleh EHP setakat ini ialah 31.52 bilion saham iaitu bermakna kalau kita gunakan itu dan saya rujuk kepada uh, maklumat juga daripada Bloomberg saudara-saudari boleh tengok di range dia berapa 52 week julat harga dia berapa yang bawah tu share outstandings ya eh? Saham yang diterbitkan ialah 31.52 bilion saham. Jadi kalau kita gunakan saham ada 31.52 bilion, harga purata 52 minggu ialah lebih kurang uh, 200 rupiah. Kita boleh gunakan untuk mengira berapa premium yang sebenarnya dibayar oleh FELDA pada harga tawaran 2.263 bilion ini ya. Oleh sebab itu, kalau kira-kira siapa yang nak lebih lanjut, saya boleh tunjukkan lepas ni lah. Eh? Tapi kalau kita kira berdasarkan 31.52 bilion saham yang diterbitkan, harga perata RM200 pada harga 2.263 bilion untuk beli 37% pegangan saham, ini bermakna Felda akan membayar premium premium maksudnya bayar lebih mahal daripada harga yang sepatutnya mengikut harga saham premium yang akan dibayar oleh Felda adalah sebanyak 290% peratus, ataupun tiga kali ganda berdasarkan harga purata 52 minggu itu kalau ada yang kata tapi harga saham dia dah naik kalau rujuk kepada harga saham terkini pun sebenarnya no, Felda akan bayar premium sebanyak 195 Peratus. Tadi 290% peratus, tiga kali ganda. Kalau harga terkini 195% ataupun dua kali ganda jika dibandingkan dengan harga saham pada hari ini. Mana ada orang buat bisnes jual pada tiga kali ganda premium? Tidak ada orang dalam dunia ini. Saya jadi terkejut, terkasima kerana dengan angka macam ini, dan dengan segala masalah yang dihadapi oleh Datuk Seri Najib, saya ingat dia tak berani datang dekat. I mean, the audacity to push this, this kind of numbers, at the time when he is the most unpopular prime minister in the world, with the largest financial scandal in the world. Dia boleh juga push this at the expense of Malaysian public. Itu pun orang tak terkejut lagi. Tunggu yang seterusnya, kalau kalau Felda mempunyai wang yang melimpah ruah, ada 50 bilion, ada 60 bilion, kalau pun Felda ada wang yang begitu banyak, tidak ada orang yang waras yang akan bersetuju untuk membeli pegangan 37% di dalam EHP pada harga yang begitu tinggi. Masalahnya, yang saya paling terkejut dan terduduk ialah ini berlaku FELDA diminta membeli pada harga ini pada keadaan kedudukan kewangan FELDA yang sebenarnya nazak. Saya tak faham macam mana menteri-menteri buat keputusan. Apakah dia ingat rakyat tidak tahu? Apakah dia ingat kita tak boleh semak kenyataan uh, uh, apa ni uh, penyata kewangan FELDA yang diaudit? Sebab saya nak sertakan beberapa angka penting dari penyata kewangan FELDA yang telah di audit bagi tahun-tahun kewangan 31 Disember 2013 dan 31 Disember 2014. Yang terkini yang ada ialah 31 Disember 2014. Saudara-saudari kalau pergi ke website Felda, saudara-saudari tak akan dapat. Saya tak tahu kenapa dia tak letakkan laporan kewangan yang diaudit ni untuk ditatap oleh orang ramai. Saya dapat ini kerana saya ahli parlimen. Pelda sebagai satu badan berkanun, dia tidak ada jalan. Dia kena, dia tak bentang. Dia bagi CD. Kalau wartawan yang biasa berada di parlimen, tiap-tiap hari bentara akan letak CD tebal macam ini. Betullah berapa kerat sangat orang yang semak satu-satu. Tapi ada orang gila macam saya yang semak dan simpan. Saya ada penyata kewangan ini dan saya tengok tu saya sangat-sangatlah terkejut. Yang kita ada, sampai 31 Disember 2014 yang terkini. Penyata kewangan Felda yang diaudit bagi tahun 31 Disember 2015 ni nak masuk 2017 ni. Tak dapat lagi sampai ke sekarang. Yang terbaru kami dapat dalam sidang yang lepas, sidang lepas ni November ni lah ialah penyata kewangan bagi tahun 31 Disember 2014. Saya tak terkejutlah kenapa dia nak sembunyikan penyata kewangan 31 Disember 2015. Sebab kalau tengok yang 2014 ni, sedari-sedari pun akan terkejut besar juga. Kedudukan kewangan Felda adalah sangat parah apabila kerugian bersih. Rugi bersih. Rugi bersih ni dah tolak semua dah. Perbelanjaan, cukai semua. Rugi bersih adalah 2.312 bilion bagi tahun 2014. Beri saya satu syarikat di Malaysia ini yang rugi dia 2,312 juta setahun tak ada memang tak ada 1MDB pun tak rugi macam ni Felda tahun 2013 rugi 2,312 juta 2.312 rugi bersih tahun 2014 tambah lagi rugi itu rugi bersih bagi tahun 2014 ialah 1.023 bilion ringgit ini rekod dunia. Dua tahun betul-betul rugi macam ini. Baik. Jumlah wang tunai di tangan, di bank dan deposit tetap yang disimpan oleh Felda telah berkurangan secara mendadak. Bagi tahun 2013, jumlah tunai yang dia simpan dekat bank semua, tunai dia ialah RM684 juta ringgit bagi tahun 2013. Masuk akhir tahun 2014 jumlah tunai itu jatuh lagi kepada 291 juta. Baik, jadi saya nak tanya. Felda rugi 2 bilion, 1 bilion. Duit dia susut daripada 680 juta, 684 juta 2013 jadi 291 juta tahun 2018. Uh, 2014. Kini dia nak bayar 2.263 bilion ringgit. Mana dia nak cari duit? FGV dia tak boleh kacau kerana FGV dia pun dah ternak macam itu. Semua syarikat anak syarikat lain, kumpulan dia pun ternak macam dia juga. Beza dia apa dia? FGV melibatkan tanah-tanah ladang komersial Felda melalui Felda Plantations. Dia tak kacau peneroka sangat. Dia tak kacau sangat. Saya tak kata dia tak kacau. Dia tak kacau sangat kerana tanah yang dimiliki oleh FGV ialah tanah Felda Plantations iaitu tanah-tanah ladang komersial. Tetapi bila kamu pakai Felda untuk beli 2.263 bilion ini pada harga yang tiga kali lebih mahal bila wang Felda hanya 291 juta pada tahun-tahun kewangan yang Felda rugi 2 bilion Felda menguruskan tanah-tanah peneroka Felda secara terus. Felda adalah tempat peneroka Felda jual dia punya buah, dapat uang, semua bergantung kepada Felda. Apabila kamu ambil uang ini untuk beli 2.263 dan saya tak nampak daripada penyata kewangan ini macam mana Felda akan bayar kecuali ambil lagi pinjaman. Tapi kalau ambil pinjaman, ini syarikat Felda. Dia nak gadai tanah siapa? Dia akan ada kesan terus hatta kepada pemilikan tanah-tanah penolakan Felda sekali. Jadi sebab itu saya kata ia kerja gila yang saya tak sangka akan dibuat. Sebab itu saya tak sentuh. Saya ingat tidak ada orang yang waras yang berani push dia. Buat 1MDB hanya melibatkan wang dekat atas-atas, no? dia tak melibatkan beratus ribu orang ini melibatkan ratus ribu orang susah bukan orang kaya, ya? sebab itu ini sepak mula ini you can tell that I have so much and sebab itu saya dengan confidentnya beritahu I think this is the straw that will break the camel's back kerana in the most weird way, dengan dengan yang tidak disangka-sangka Felda dan FGV mengheret semua institusi-institusi Melayu maka semua yang berlaku kepada Felda dan FGV turut mengheret tabung haji, turut mengheret kumpulan wang amanah pencin kaki tangan kerajaan, turut mengheret amanah saham, turut mengheret yang lain-lain termasuk kerajaan negeri Pahang jadi kalau sebelum ini tidak ada satu isu yang mengheret orang Melayu kesemuanya. Ini isu bread and butter yang melibatkan tanah dan juga kehidupan orang Melayu bermula daripada Felda kepada pegawai dan kaki tangan kerajaan, kepada pesara-pesara, kepada orang tua yang miskin yang menyimpan wang di dalam tabung haji. It is the best bullet that we have. Malangnya, ia datang pada kesengsaraan kepada juta-juta rakyat Malaysia. Sebab itu, saya sempat mula ini saya nak tanya dua soalan. Soalan pertama, saya dah tanya tadi bagaimana Felda mahu membayar pembelian bernilai 2.263 bilion ini sedangkan wang tunainya hanya ada 291 juta ringgit pada akhir tahun 2014. Dan saya jangka wang tunai itu mungkin silap-silap hari akan susut lagi bila laporan kewangan yang diaudit bagi tahun 31 Disember 2015 dikeluarkan. Mungkin saya tak sempat kan jadi kalau YB ada pastikan simpan jadi orang gila yang simpan semua CD itu eh? sebab salah satu CD itu ialah laporan kewangan Felda. Mungkin dia bagi tahun depan lah. Kan? Saya tak tahulah. Mungkin kita dah tak ada dalam parlimen masa itu tetapi simpan yang itu sebab kita nak tahu berapa nilai baki wang Felda. Saya ingat ramai soal wang Felda ini ramai yang sentimental kerana semasa Felda dijaga oleh kaki tangan kerajaan semasa yang mulia Raja Alias semua yang dahulu. Felda dibina sehingga ada wang sampai 6, 7, 8 bilion ringgit. Wang tunai. Daripada begitu banyak uang sekarang bagi kepada Isa Samad beberapa tahun sahaja. Nilai uang ini susut lebih kurang berkadar dengan ketinggian dia. 291 juta tinggal. Jadi macam mana dia nak beli pada harga hanya 291 juta sedangkan nak bayar itu 2.263 bilion. Soalan yang kedua yang lagi hebat ialah sebab saya kata tak ada orang waras yang akan buat urus niaga ini. Jadi saya nak tanya, siapa yang memberi arahan untuk membeli 37% saham EHP pada harga 3 kali ganda lebih mahal dari harga pasaran pada ketika FELDA secara kewangannya tidak mampu untuk membeli saham-saham uh, ini ya. Soalan-soalan, dua soalan ini hanya boleh dijawab oleh Datuk Seri Najib Tun Razak sahaja memandangkan hubungan akrab beliau dengan hartawan Indonesia Tan Sri Peter Sondakh yang telah dikenali di seluruh dunia dan Tan Sri Peter Sondakh ini memiliki Eagle High Plantations. Saya nak beritahu kepada semua yang memandang, yang menonton di luar, yang mana video ini akan sampai kepada peneroka-peneroka, Peneroka dan semua rakyat Malaysia perlu tahu bahawa syarikat Eagle High Plantations ini dikawal oleh kawan baik Datuk Seri Najib yang bernama Tan Sri Peter Sondak. Seorang um, ahli niagawan Indonesia yang mempunyai kepentingan perniagaan di Malaysia dan di Indonesia. Sebab itu hanya Datuk Seri Najib yang boleh jawab. Yang ini pun saya takkan tanya Tan Sri Isa Samad. Kerana agak jelas bahawa kerja gila ini ada perkaitan dengan hubungan rapat Datuk Seri Najib dengan Tan Sri Peter Sundar. Tidak ada pegawai Felda yang akan buat keputusan membeli ini pada kala wang Felda begitu susun. Saya juga mahu Datuk Seri Najib menjawab secara terbuka sama ada beliau pernah mengarahkan mana-mana pegawai dari yang paling bawah hingga ke paling atas pegawai itu maksudnya sama ada kakitangan kerajaan menteri ahli lembaga pengarah Felda ataupun mana-mana agensi arahan itu maknanya arahan secara terus arahan bertulis bercakap sahaja kenyata atau apa-apa supaya yang arahan itu diambil dan seterusnya, akibat arahan itu meneruskan pembelian saham 37% di dalam Eagle High Plantations yang dimiliki oleh kenalan perniagaan yang rapat dengan beliau iaitu Tan Sri Peter Sondak. Eh? Sebab itu saya akan buat satu laporan polis terhadap Datuk Seri Najib Tun Razak terhadap Tan Sri Isa Samad dan saya akan buat laporan polis juga kepada semua ahli lembaga pengarah Felda dan juga semua ahli lembaga pengarah FIPC saya boleh sebut nama mereka kat sini mana tadi. Saya nak baca dan saya nak sebut kan dia tak boleh bagi alasan saya hanya menurut perintah. You signed to be part of the board of directors. Kerja dan tugas dan amanah saudara-saudara ialah menjaga wang dan amanah itu sudah tentu saudara-saudari sama ada yang jadi ahli lembaga pengarahan ini sama ada you were sleeping on the job ataupun you did not do your job paling kurang there is a gross professional negligence kalaupun tidak ada apa-apa uh, unsur jenayah di sini ya. sebab itu yang Felda itu kita semua dah tahu ini yang kecil-kecil ini pegawai kecil-kecil yang berada di dalam FIC properties pun saya akan buat laporan polis Datuk Hanapi bin Suhada. Muhammad Syahrin bin Ali. Ya. Saya tak tahu mereka ni siapa. Datuk Dr. Omar bin Salim. Muhammad Muzamil bin Muhammad Noor. Ini semua pekat direktor yang saya pun akan buat laporan polis juga. Kerana kita tak boleh dah ada orang yang kata maaf lah. Saya memang duduk kat situ. Saya angguk kerana saya menurut perintah. Kerana dengan angguk kamu itu menyebabkan 2.263 bilion hilang. Jadi mereka juga kena bertanggungjawab seperti mana juga yang ke atas sesiapa yang terlibat di dalam urus niaga ini, suatu hari nanti, mungkin tidak hari ini, kamu boleh gelak lah. Suatu hari nanti kamu akan dihadapkan ke mahkamah. And I don't think that's going to be long. Tak lama dah ni. Jadi sebab itu um, saya sebut uh, tadi, saya yakin bahawa kalaupun tidak ada unsur jenayah, uh, pecah amanah, dia sudah tentu ada unsur a gross negligence of your fiduciary duty as a board member of any company. Your job is to protect the interests of the stakeholders. Dan stakeholders dalam perkara ini bukan saja pemegang saham, tetapi ialah peneroka-peneroka yang bergantung hidup kepada Felda selama ini. Ya. Dan uh, saya ada Tiga minggu, kalau saya teruskan, setiap hari macam ini, saya ada tiga minggu bahan yang saya boleh sambung mengenai Felda. So, let's kita mulakan yang itu dahulu. Lepas ini, saya akan buat tiap-tiap hari. Dan memang kita tumpu juga kepada di luar. Kerana video dan juga penerangan ini akan sampai ke Felda-Felda. Dan lebih banyaklah jasa akan hantar saya berterupa ke page saya, tapi saya akan sentuh tentang jasa satu dua hari kemudian lah because this is more important. So, let me go through, mungkin uh, Laksamana Imran nak, nak tambah, hati-hati kena saman.